Hari ni aku nak main PUBG TDM map hanger. So ni PUBG season 19. Okay, hari ni aku akan main 3 kali match. So korang kena tengok ah. Like satu nak cakap, korang jangan lupa subscribe tau. Subscribe channel ni. Okay, kita start dulu. Okay, versus korang jangan lupa subscribe, like, komen pun boleh, tak kisah. Okay. Okay, dah masuk. Korang pernah tak main map hanger ni? Yes, one kill. Ah, depan depan. Alamak, tak sempat nak tembak. Alah, mati. Tak apa, mum, sabar. Alah. No, tak dapat kill. Come on, come on. Mana, mana? Hey, hilang dah. Alamak, ada bom. Ah. Buat satu kill. Sedih. Come on, come on, come on. Yes, to kill. Alah. Budu kill good. Wait. Wah. Ramainya. Yes, 3 kill. Yes, 4 kill. Ye, 5 kill. Alamak, sudah. Belakang. Yes, headshot. Let's go. Yes, 7 kill. Okay, duduk sini dulu. Wait. Yeah, gitu kan. Oh, bangun lah. Yes. Yes. Headshot. Let's go. Kita kena. Haha. Alamak.
Alah. Tak apa. Tak apa, nak menang dah. Yes, 11 kill. Wait. Macam mana boleh nampak eh? Okay, tak apa. Yes, 12 kill. Aya. AKM. Go on dulu. Tak ada ke? Mak. Hey. Ini banyu. Tahu macam mana. Yes. Got you. Alamak, belakang. Yes, tembakan terakhir. Here we go. Alah, tak MVP. Tak apa. Dia main lagi. Okay, tu.